190 kes baharu positif COVID-19 dilaporkan di negara ini setakat 12.5 hari tadi, menjadikan jumlah kumulatif meningkat kepada 428 kes. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adhan Baba dalam satu kenyataan berkata, berdasarkan siasatan awal, majoriti kes baharu adalah berkaitan kluster perhimpunan tabligh di Masjid Sri Petaling. Menurut beliau, sehingga kini 9 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi ICU dan memerlukan bantuan pernafasan. Siasatan dan pengesanan peserta perhimpunan tabligh itu sedang giat diteruskan. Mereka diminta menghubungi Pejabat Kesihatan Daerah Berhampiran untuk tindakan selanjutnya. Sementara itu, 7 kes disahkan positif COVID-19 yang dirawat di Hospital Sungai Buloh sebelum ini dibenarkan pulang. Menjadikan kes telah pulih sepenuhnya dan dibenarkan pulang setakat ini adalah 42 kes. Semua pihak dimohon untuk memberi kerjasama rapat kepada Kementerian Kesihatan dan bersama-sama membendung penularan wabak itu dengan mengikuti nasihat-nasihat rasmi yang dikeluarkan.